Okey, dia ramai orang mungkin tidak memahami apa proses yang telah berlaku. Setelah Barisan Nasional hanya mendapat 9 kursi, jadi kami telah pun bersiap sedia untuk menjadi pembangkang pada waktu itu. Untuk jadi pembangkang, kena ada kerajaan. Tapi kerajaan tak dapat ditubuhkan. Kedua-dua parti yang menang besar, Perikatan Nasional dan juga Perikatan Harapan, PH menang 24, PN menang 26. Jika mereka merge, dia jadi 50. Tapi dia tak berlaku. Kedua-dua tidak boleh duduk semeja dan tidak boleh membentuk kerajaan. Bila kerajaan tak boleh dibentuk, maka tak adalah peranan pembangkang. Jadi saya tidak boleh membiarkan keadaan itu berterusan, kerana rakyat negeri Perak tak boleh dibiarkan dalam keadaan tidak tentuan. Apatah lagi Dewan Undangan Negeri perlu bersidang segera untuk membolehkan bajet diluluskan. Maka kerana itulah saya mengambil peranan untuk melihat bagaimanakah kita boleh bersama-sama membentuk sebuah kerajaan yang kuat dan stabil, sama ada bersama PH atau bersama PN. Okey, jadi PH telah datang berjumpa dengan saya dan menawarkan peranan yang boleh dimain oleh Barisan Nasional dalam kerajaan bersama PH. Peranan dia ialah, pertama, Barisan Nasional akan diberi jawatan Menteri Besar. Peranan Menteri Besar, sebab tu saya angkat sumpah kan ni. Besok ada 3 orang exco daripada Barisan Nasional akan angkat sumpah. Maknanya ada 3 orang lagi diberi peranan, dan ditambah seorang lagi ialah Speaker Dewan Undang Negeri. Maknanya kami diberi peranan dalam kerajaan perpaduan ini. Berbanding dengan Perikatan Nasional, mereka tidak pun datang berjumpa saya untuk berunding atau memberi apa-apa peranan. Jadi itulah sebabnya saya memilih Perikatan Harapan.